Ah, anjing Nih, dijegal. saya lihat ngajak. Lihat gitu. Pakai apa lu? Pakai apa sih lu? Besok. Jack, tolong. Lutut berharga ini. Jacky! Ah! Mana sih lu, Bi? Anjing, Bi. Ya, salut, salut, Jack. Banyak banyak mana item, Jack. Anjing, Bi. Ini lihat, ya ampun. Lu di mana, Bi? Anjing, Bi. Lantai 2 apa satu? Di bawah, di bawah. Ya, anjing kagak kelihatan, bego. Tolong. Jack. Anjing. Fans meet and greet anjing. Anjing. Emang bego. Anjing. Anjir, Australia mahal banget anjir, $30. Buset. Emang di itu berapa? Di harga normal berapa? 100.000, 160. Jack, Elves, Jacky, tas gua, segala-galanya. Emang bego. Wah! Oh tolol sih, yang mati mulu lagi. Jacky anjing, Jacky anjing. Jacky anjing apa? Gua di belakang lu bego ini anjing. Ya, bunuh. Nah. Itu selamatkan zombie yang bawa tas, Jack. Itu ilmu sumber ilmu pengetahuan, Jack. Sumber ilmu pengetahuan dunia. Anjing gua kebit nih tadi dia tuh.